Min. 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 Siap. Nama betul apa? Amin. Min. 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 Min yang dalam TikTok tu ke? Min. Min seorang perempuan yang baik. Siap. Siap. Hai, aku yang order. Aku yang order. Elok sikit. Aku yang order. Thank you. Harusnya tak ada kosong lah guys. Saya ada untuk Marcel lah. Hello tak? Ada saya untuk Marcel je lah duk. Jangan gerak. Tunggu apa lagi duk ni. Hello Min. I love me. Hello. Love. Oh. Kita orang belakang Min. Kita orang belakang Min, okay? Jangan. Jangan mati, okey? Here we go! Adik sini rancang! Oh, rumah aku ada orang. Memang pendosa! Mana? Mari. I need consumables. Ini customable eh. Panjang lah guys. Kalau otak lah. Wah. Betul maju ah. Bagus eh. Maju sini eh guys. Guys, sini guys. Kiri kanan ada eh. Kiri kanan ada eh. Kanan eh. Aku sampai kanan eh. Dekat tangga, dekat tangga. Tangga. Rumah nombor 4 ada. Oh ya. Baik eh. Nasib. Rumah 3 ada eh. Memang nice eh, memang nice eh. Memang nice eh. Mati eh. Rumah cukup. Satu apa pun tembak. Habis. Habis. Hai, siap. Ke mana kan? Siap. Suara Min kurang kejelasan Min. Suara tolong Min eh. Kita orang nak booking lagi Min. Kita orang nak booking lagi eh. Tolong kuat sikit suara eh. Sekejap, adik dah bang. Oh my god. Adik-adik juga boleh? Naughty. Jom Min. Nak ambil Min je ni. Min kena masak tak Min? Dia dah bunyi dah. Min kena tak masak? Tak. Apa Min? Tak. Agus Rian Min kena Agus Rian. I don't know what to hear about teng. Kena lah Min. Kena ke Agus Rian? Tak tahu. Daddy Hood. Saya tak tahu. Tak payahlah Daddy Hood. Sangkon kena tak Sangkon? Itulah. Sangkon kena tak? Tak. Tak kenal gila dia tak kenal tu. Tak kenal lah. Oi, aku ingat depan ni aku nak booking jugalah. Wow, ada step. Mana dia ni? Oh.
Siap eh, siap eh, siap eh. Dia pro player ni. Kena keropok je lu. Ada yang datang, ada yang datang. Ada yang datang eh. Dahlah. No eh, no eh. No eh, no eh. Mantap. Simpan sikit, simpan sikit, simpan sikit. Aku bersyukur. Min di depan, ma. Min di atas, min. Min di bawah, moon. Ma, min, moon. Min suka tak kereta ni, min? Kereta orang tua ni. Lagging eh, Minet, tak boleh lagi. Kita bayar RM5 eh. Kita bayar RM5 eh, Minet, tolong eh. Kita order eh, kita order eh. Kena beli internet eh, next time kena beli internet. Betul tak Gus, betul tak Gus? Yo Allah Gus. Kita bayar. Kena tukar internet eh. Saya guna wifi. Wifi kena upgrade sikit lah, upgrade sikit lah. Kena upgrade sikit lah. Sanjan. Ada Zain yang ada lah. Dekat, dekat. Marked a location. Oh no! Wow, tolong! Tolong sekejap, sini dulu. Sini dulu. Okay, nice shot. Okay, mantap Gus. Aduh, aduh, aduh. Lelek, lelek je. Mantap Gus. Lelek je, alright, alright, alright. Lelek je. Dia tengok Aziz tengok for the stars. Wow. Stars tu. You got the stars. Dah semua eh. Okey Gus, dah aja bila ni Gus tadi Gus. Wah, baik, baik, baik. Aku green ni, aku green. Go, go, depan kau ke. Baik. Tu orang lain. Baik. Baik. Tak sistem ah. Wah, teng, teng, teng. Min, san, san dia minat Chinese tau. Betul. Dia bukan Chinese, semua orang minat Chinese. Dia suka Chinese look lah, dia suka Chinese look lah. Mainlah Henry Saripah, thank you star. Tolong, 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 accident, accident, tolong. Ambil aku tolong. Accident gila, lagging, lagging. Yo, Min tak boleh diselamatkan ah. Min dah tak boleh diselamatkan ah. Nampak benar ni punya. Min eh. Min. Siap. Nama betul apa? Amen, men, men. Mei. Mei yang dalam TikTok ke? Mei seorang perempuan yang baik. Sadiam sari. Hai, aku yang order, aku yang order. Elok sikit, aku yang order. Aku yang order. Aku yang order kot. Aku boleh bayarlah RM2. Aku yang order, aku yang order. Wui. Bajet tipis ya. RM5 bagi 3. Asik. Min. Itu. Watch out.
Itu. Itu. Walawe, walawe. Simin, simin. Wow, wow, wow. Puas hati ya, puas hati ya. Udah you, puas hati, puas hati, puas hati. Puas hati ya, Gosa. Puas hati, puas hati. Memang puas hati, Simin. Wow, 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 wow. Puas hati yo, puas hati yo.